Okay, bertemu lagi pada part yang keempat video lalu jalan Bukit Ko ni. Okay, dah masuk semula daerah Marang. Dan sepanjang jalan ni aku follow belakang lori tu lah. Nak potong tak berani sebab motor pun tak berapa power naik bukit. Dan jalan sini pun sempit. Tu belah kiri ada satu jalan lagi dipanggil Cangkul Pak Abbas. Kalau ada masa nanti aku akan bawa korang lalu jalan tu. Tapi dalam, bukan dalam masa terdekat. Ni pun naik bukit sikit, tapi yang bukit sebenar adalah kat depan tu. Tapi jalan ni macam dah diturak baru lah. Kalau sebelum ni, kat sini memang teruk lah. Ada tumpahan konkrit. Dan kat sini memang kena ambil lajak. Kena bawa kereta, memang kena jatuhkan gear, kena drop gear sini. Dan kebetulan pula aku ikut lori, motor pun hampir-hampir nak tumbang. Tengah nak potong pun payah sini sebab lori ya. Double line, lepas tu kenderaan daripada sana pun sibuk. Aku pun terpaksa drop daripada gear 5, daripada gear 4, kepada gear 3. Dia macam kat highway Karak lah. Ada lori ya. Tapi kat highway Karak tu ada 2 line, 3 line. Kendaraan berat ikut kiri, tapi ni memang satu lain je lah. Kereta kat belakang ni pun nak potong pun sama banyak dengan nak potong dengan tak potong sama banyak. Sebab jalan banyak naik bukit tu bukit, lepas tu double line. Lori ni pun panjang dan laju juga pada hakikatnya. Kalau jalan straight, pandanglah dengan sisi dia yang besar tu. Biasa kat sini lah kalau aku nak potong pun kat sini. Tapi double line eh. Depan tu sikit adalah untuk memotong. Sini dah biasa potong. Tapi banyak double line lah. Dekat sini juga biasa ada roadblock. Dekat sini biasa potong macam motor kat depan tu. Tapi lori tu boleh tahan laju lah. Kalau jalan biasa, kalau dia slow kat tu, kat belakang tu tadi aku dah potong lah. Tapi masalah dia laju. Itu depan tu ada bukit sikit. Tapi tak perlu drop gear sebab lajak dia jauh. Tadi baru saja lepas college test drive Institut Kemahiran milik negeri Terengganu swasta. Belah kiri tu ada UCSI College. Ni pun ada satu lagi tempat untuk memotong biasanya kalau jalan clear lah. Tapi jalan petang ni memang tak clear. Sini biasanya sempat memotong. Tapi ni dah jadi apa, jalan pembinaan exit LPT yang baru.
Sebenernya mau laju gue. Laju dalam jumlah yang dibenarkan, bukan melebihi hal laju. Aku pembawa dalam 60 ya. Pun turun bukit, naik bukit. Tak ada kilang padi pula, tak silap aku. Belah kiri, belah kanan. Jalan Bukit Ko ni memang banyak naik bukit, turun bukit. So aku duduk kat sini sebab bahu jalan dia sempit dan bahu jalan dia tak apa-apa nak elok. Sesetengah pemandu tak suka kalau penunggang motor duduk kat tengah ni. Dua kaki daripada lain tengah. Tapi kalau korang perasan dia punya bahu jalan tu, setengah tempat tu memang tak ada. Tak ada bahu jalan. So, pilihan terbaik duduk kat tengah ni lah. Dua kaki daripada lain tengah. Tapi syarat kita bawa pada kelajuan yang sabar lah. Kalau macam keadaan ni, lori tu kat depan dia menghalang. So bolehlah aku bawa 60-50 duduk kat tengah ni. Itu boleh letak laju. Di belah kiri ada gelanggang futsal. Dan depan sana ada traffic light ada rendang. Dan video akan berakhir bila sampai dekat rendang. Jalan memang gegar teruk. Aku siap lepas handle tadi. Nak serap hentakan. So ni part yang keempat. Ada satu lagi 14. Part yang kelima. So tunggulah. Jangan lupa subscribe. Dah 700 lebih. Nak 1000.